Hai guys, bersama dengan Abang Grab Channel. Masuk. Anda mau keinginkan mingguan banyak ni atau banyak ini atau banyak ini? Yau, hanya satu langkah mudah, hanya hantarkan 3 maklumat penting ini. Nama penuh, nombor telefon, alamat email ke abanggraber@gmail.com guys. Ingat guys, jangan cancel. Teruskan support Abang Grab Channel guys. Thank you guys. Thank you guys. Stay tuned. Itulah dia guys. Itulah dia my list Pak Karim setakat hari ni guys. Setakat hari ni masya 326 je pun. Wuuu, 23 job je guys. Pak Karim start pukul berapa guys? Macam tak berbaloi pada. Aduh, pisang Pak Karim. Macam tak berbaloi. Dah pukul 11.45 minit malam guys. Nampak tak? Jam 11.40 dekat 9.50 guys. Itulah dia. Inilah dia hasil kutipan job kita pada malam ini. 23 job guys yang telah dikomplitkan. Jam berapa kita start guys? Kalau korang tengok tu ada. Pukul 12.02 minit. Ini 12.25 minit. Ini malam tadi. Malam tadi dalam RM26 je. Last job tu dekat sini kan. Ni semalam overnight. Kita start 1.20 minit pagi guys. 1.20 minit petang guys. Ini. Ni job pertama belah petang. Pagi tu sibuk dengan family. Yang paling besar guys. Yang paling besar. Kau tengok yang paling besar tadi 80 berapa. Dekat ni. Taman Mutiara ni. Nampak harga dia lambung. Bukan jauh pun, dalam 38 km lah. 38 km, 69 campur dengan dia punya ni apa semua, total semua tadi dengan tu 80 lebih, 90 lebih, RM91 ke RM93. Itu yang paling besar. Okay, so berapa collection Pak Karim? 29 job ni guys. Kita tunjuk sikit-sikit lah guys. Boleh tak? Boleh tak? Boleh tak? Banyak tu je dapat guys. Tak banyak mana pun. Mungkin korang banyak. Pasti korang lagi banyak kan. Alhamdulillah lah. So 487 ni. Okay, so weekly kita berapa guys? Ui. Ni malas juga ni. Malas. Kita tengok weekly ya, weekly. Dah terima ke guys? Banyak ni okey ke? Banyak ni je pun, bukan banyak mana pun. Tak banyak. Banyak lagi korang. Kan Pak Karim dah tua-tua ni, lu malah nak kayu dah. Apa yang ada je lah kan? Apa yang ada je lah Pak Karim kayu. Dapat macam ni lah guys. Okey kah? Okey. So itu saja daripada Pak Karim. So salam hormat, salam sayang semua. Okey. Salam hormat, salam sayang semua. Okey, kepada semua rakan-rakan Pak Karim, semoga korang dimurahkan rezeki lah. Minggu lepas mana ada, minggu depan kau tahu, cuti raya. Minggu ni kita balas dendam lah guys. Alhamdulillah guys. Okey, so kita nak caw cincau balik lah. Okey, jom. Apa lagi? Semoga video-video Pak Karim ni memberi sumber inspirasi kepada korang lah. Walaupun Pak Karim menggunakan kereta Azia cabuk, Azia manual E. Manual transmission guys, bukan auto tau, manual. Basic car dengan radio tak ada, dengan apa tak ada. Banyak benda tak ada lah. Basic car kan. Sebaik aircon ada. Radio pun baik Pak Karim tak pasang. So Pak Karim berjaya membuktikan kepada korang supaya korang lebih bersemangat lah. Kalau kata korang pakai Honda,
korang pakai Alza, korang pakai Beza, kau pakai Proton Saga sekalipun, semoga kau nampak dapat tune korang lah untuk teruskan misi perjuangan dalam dunia e-hailing ni guys, dalam mencari rezeki lah. Okay, so Pak Karim saja untuk pengetahuan korang, saja ambil Pro 2 Asia manual ni, the low spec, maksudnya kelas ekonomi just grab yang paling rendah guys. Kalau dulu ada Viva, dulu pernah ada Viva, tapi Viva dah tak dibenarkan lagi beroperasi. So Asia ni the low spec dalam rantaian ataupun scale just grab category. Okay, so saja Pak Karim pilih Asia ni untuk buktikan, walaupun pakai manual jam ke tak jam, Pak Karim berjaya membuktikan korang nak banyak mana tu, korang boleh usahakan lah. Banyak video-video Pak Karim, tengok Pak Karim rekodkan video real life, live, tunjuk betul, itu dia cara yang Pak Karim buat, dan hasil dia itulah dia guys. Ni tak ada fake, tak ada kata apps mod ke, tak ada apps pacak kosong guys. Ini memang genuine, Pak Karim genuine driver untuk Grab. Okay, so Pak Karim berjaya buktikan pada korang, boleh guys, korang dapat banyak mana, 3,000 pun boleh kalau kata kau sanggup kayuh lah. Kalau kau sanggup kayuh sehari kau kayuh 500, kalau 7 hari 3,500 guys. Seminggu 7,000, 3,500 tu. 5 kali 7, 3,500 kan. 3,500 kau boleh lanjut kalau kata kalau sanggup lah. Isu dia sanggup. Ini kategori just grab guys. Bukan kategori MPV, bukan kategori premium car. Ini just grab ekonomi, kategori ekonomi, ekonomi car. So itu yang cuba Pak Karim sampaikan kepada korang, supaya korang nampak mesej yang cukup Pak Karim hendak berikan kepada anda lah. Supaya walaupun anda pakai Vios ke apa ke, kereta yang berlainan selain daripada Asia, mungkin kereta yang lagi gempak-gempak daripada Pak Karim, okay, tak apa guys, yang penting korang usah guys. Dapat hit target, daily target, lebih daripada tu extra, alhamdulillah, balik boleh, boleh layan tidur dengan lena guys. Okay, masa mengambil pukul 12 guys, dah berceloteh panjang ni. Okay, itu saja daripada Pak Karim. So semoga korang berjaya lah mencapai misi korang, misi harian korang, misi mingguan korang. Usaha selagi terdaya, cuba bertahan untuk teruskan memberi servis dan perkhidmatan dalam dunia e-hailing ni kepada pelanggan-pelanggan anda, rider ataupun penumpang kenderaan anda. Berikan semua yang terbaik guys, kenderaan anda beri, jadi perlu bersih apa semua, kena pun jaga lah, kena jaga. InsyaAllah guys, korang akan dapat nikmat dia macam mana. Okay, so itu sahaja daripada Pak Karim. Ada rakan-rakan yang mana nak join as a Grab car, okay, jom guys, sikit lah guys. Boleh, tak ada masalah, Roger di abanggrab@gmail.com guys. Okay guys, sikit lah guys. Oh, bye bye. Eh, jangan lupa, jangan gizi guys, naya Pak Karim. Bye. Hai guys, bersama dengan Abang Grab Channel. Masuk, anda mau keinginkan mingguan banyak ni, atau banyak ini, atau banyak ini. Oh, hanya satu langkah mudah, hanya hantarkan 3 maklumat penting ini, nama penuh, nombor telefon, alamat email ke abanggraber@gmail.com guys. Ingat guys, jangan cancel, teruskan support Abang Grab Channel guys. Thank you guys, thank you guys. Oh, stay tuned.